Pihak polis dalam satu kenyataan mengesahkan sudah menahan dua lelaki tempatan kerana disyaki menyamun menggunakan parang dan melarikan wang tunai RM10,000 di hadapan Tiga Tower Iskandar Puteri pada Isnin lalu. Memetik laporan Sina Harian, Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri ACP Rahmat Arifin berkata, siasatan telah dijalankan dan suspek berusia lingkungan 40-an yang terlibat dalam kejadian itu telah ditahan. Kita mengesan video tular itu pada Rabu, namun tangkapan sudah dibuat pada Isnin lalu iaitu pada hari sama kejadian. Bertindak atas maklumat dan risikan, suspek pertama ditahan pada jam 10 suku pagi di Horizon Hill dan suspek kedua pula ditahan pada jam 9 malam hari yang sama di Gelang Patah. Berdasarkan siasatan yang dilakukan, suspek mengaku terbabit dalam kes yang berlaku pada jam 9.45 pagi itu dengan cara melanggar kereta mangsa dan mencederakan mangsa menggunakan parang, katanya. Difahamkan, polis turut merampas RM10,000 yang disamun dari peniaga online, selain senjata parang dan kenderaan yang digunakan. Kedua-dua suspek tersebut ditahan reman selama 4 hari sehingga Sabtu ini bagi membantu siasatan. Kita percaya masih ada 3 lagi rakan suspek yang masih bebas. Siasatan masih diteruskan bagi mengesan rakan jenayah suspek berkenaan, ujarnya. Tambah beliau, orang ramai yang menyaksikan kejadian diminta tampil ke IPD Iskandar Puteri bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 395/397 Kanun Keseksaan yang mana boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan sebatan.